السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلم سجتري الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الانبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Hari ini saya كمن membentangkan برنان مسجد yang رسول الله صلى الله عليه وسلم دي مدينة dan transformasi masjid yang perlu diwujudkan bagi membentuk sebuah masyarakat Islam yang mapan dan hebat. Sebelum itu, saya akan terangkan pengenalan terlebih dahulu mengenai topik pembinaan masjid. Pembinaan masjid adalah sebagai asas pertama ke arah membina sebuah masyarakat Islam di Madinah dan jelas ia membuktikan betapa pentingnya institusi ini dalam menegakkan syiar Islam. Malah pembinaannya juga sering dikaitkan sebagai bahan bukti bahawa seluruh ibadat dalam Islam menjurus kepada pembersihan jiwa, pemurnian ahlak, pengukuhan ikatan antara sesama muslim khususnya yang ada kaitannya dengan bantu-membantu ke arah kebaikan dan ketakwaan. Masjid boleh memainkan peranan yang jitu dalam menyatukan angkidah umat Islam. Masjidlah tempat yang boleh menyatukan barisan umat Islam serta mendidik jiwa mereka dan menghidupkan hati-hati mereka selain menyelesaikan segala masalah. Selain itu, pengertian masjid dari segi bahasa ialah perkataan bahasa yang bermaksud tempat sujud. Masjid ialah tempat beribadat yang khusus seperti solat dan i'tikaf bagi umat Islam. Manakala menurut istilah pula ialah tempat yang disediakan untuk solat di dalamnya dan bersifat tetap bukan untuk sementara. Terdapat beberapa peranan masjid semasa berada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu yang pertama pusat ibadah. Fungsi masjid yang paling utama ialah sebagai tempat ibadah khususnya solat. Masjid difungsikan sebagai sarana bagi umat muslim untuk menunaikan solat. Tidak kira solat fardu ataupun solat sunat. Hal ini disebut di dalam Al-Quran iaitu Allah SWT berfirman yang ertinya dan sesungguhnya masjid-masjid itu adalah kepunyaan Allah Subhanahu wa taala maka janganlah kamu menyembah seseorang pun di dalamnya di samping menyembah Allah Subhanahu wa taala. Quran Sunnah Surah Al-Jin ayat 72. Yang kedua, pusat pendidikan. Selain fungsi tempat untuk solat, masjid juga berfungsi sebagai tempat kegiatan proses belajar mengajar dalam mendalami ilmu agama Islam di mana setiap Muslim berhak untuk memberikan atau mendapatkan ilmu melalui kajian-kajian agama yang diadakan di masjid. Sebagai masyarakat majmuk, sudah pasti masjid juga sentiasa digunakan untuk menyebarkan dakwah yang menyejukkan dalam praktik kehidupan seharian. Yang ketiga, tempat musyawarah. Fungsi masjid juga boleh dijadikan tempat musyawarah atau artinya tempat bermesyuarat. Dalam perkembangan umat muslim, kita lebih tahu bahawa masjid juga digunakan untuk membahas berbagai persoalan keumatan. Contohnya di Palestin. Masjid berfungsi sebagai tempat perjuangan pembebasan dan tempat merumuskan gerakan. Fungsi masjid telah dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Peranan-peranan institusi masjid sejak ditubuhkan lebih terarah kepada perkara dasar seperti yang berkaitan dengan hal ehwal agama serta bertindak sebagai pusat penyatuan ummah yang terunggul dan terbilang. Fungsi masjid dalam permulaan Islam ialah tempat pelaksanaan hubungan hamba dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan hubungan hamba dengan hamba. Yang pertama, menjadi lembaga penyatu paduan ummah Yang kedua, menjadi lembaga menyediakan proses tarbiyah iaitu membentuk peribadi yang mulia Dalam membina masyarakat Islam yang mapan dan hebat masjid perlu menyediakan Yang pertama, pusat menunaikan ibadat khusus contohnya, mengadakan kiamulail dan solat-solat sunat secara berjemaah supaya masyarakat dapat lebih merapatkan ukhuwah dan mengembangkan syiar Islam. Yang kedua, menjadikan masjid sebagai pusat khidmat nasihat. Contohnya, menjemput penceramah luar untuk memberikan nasihat kepada masyarakat Islam. Kesan ini dapat membaiki kelemahan diri daripada lemah kepada yang lebih baik. Yang ketiga, mengadakan aktiviti latihan membina sahsia. Contohnya, mengadakan bengkel dan seminar jati diri. Program ini sangat membantu dan memberi manfaat kepada orang lain. Dalam program ini, dapat memberikan kesan yang positif kepada masyarakat lain. Faktor yang paling penting bagi pihak masjid untuk mencapai kejayaan sesebuah masyarakat Islam ialah masjid mengajak manusia kepada ketakwaan dan menjauhi kemaksiatan. Dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman iaitu artinya kerana sesungguhnya masjid kubat yang engkau bina wahai Muhammad yang telah didirikan di atas dasar takwa dari mula wujudnya sudah sepatutnya engkau sembahyang padanya. Di dalam masjid itu ada orang lelaki yang suka mengambil berat membersihkan dan mensucikan dirinya dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengasihi orang yang membersihkan diri mereka secara zahir dan batin Surah At-Taubah ayat 108. Yang kedua masjid mengamankan manusia dari ketakutan dan mengamankan masyarakat daripada persengketaan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman di dalam al-Quran ertinya Sesiapa yang masuk ke dalamnya aman tenteramlah dia. Surah Al-Imran ayat 96. Melalui ayat ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menjadikan orang yang memasuki Masjidil Haram sebagai mereka yang beroleh keamanan. Dalam erti kata lain, masjid adalah zon aman yang mesti dipertahankan oleh segenap lapisan masyarakat Islam. Justeru itu, Segala perlakuan yang menyimpang daripada lunas-lunas ajaran Islam tidak seharusnya berlaku di masjid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda Sesungguhnya tiada haram tidak melindungi orang yang derhaka, orang yang melarikan diri kerana pembunuhan dan orang yang melarikan diri kerana melakukan kerosakan. Riwayat Al-Bukhari. Yang ketiga, pengurusan dalam masjid yang baik. Pengurusan dalaman masjid yang baik adalah faktor yang amat penting dan mesti dipenuhi. Kejayaan sesebuah masjid itu bergantung kepada pengurusan yang cekap dan telus. Pengurusan masjid penting bagi memastikan rutin ibadah solat lima waktu dan solat pada setiap hari Jumaat berjalan lancar tanpa ada sebarang masalah. Seterusnya, aktiviti kuliah dan pendidikan dalam masjid amat penting diadakan secara berkala untuk faedah ahli karya dan masyarakat setempat. Konsep pengurusan masjid ini hendaklah sentiasa dihubungkan dengan matlamat untuk membentuk sahsiah individu muslim dan sahsiah bertunjangkan kepada dasar-dasar ajaran Islam yang lengkap dan indah itu. Pendakwah dan penceramah yang hebat amat disarankan untuk dipanggil memberi kuliah dan ceramah di masjid-masjid. Jelaslah bahawa peranan menegakkan kebenaran merupakan keutamaan bagi umat Islam untuk sama-sama menyeru seruan Allah Subhanahu Wa Ta'ala terlebih dahulu supaya kita sentiasa diberikan kejayaan di dunia dan di akhirat insya-Allah. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.